kita dah pun live. Hai, okay. Assalamualaikum Kak Zaida. Waalaikumsalam. Okey. Selamat tengah hari Kak Zaida. Selamat tengah hari. Okay, kita check. Macam biasa kita check sound. Kita tak cucuk dah cucuk. Belum lagi. Macam mana nak tengok? Kalau tak habis cucuk. Okey, cucuk dulu eh. Alright, kita tunggu sound, kita check sound dulu. Kemudian okay, seperti biasa boleh love, like dan share. Okay, kita check sound lagi. Kita ada 3 channel hari ni. Seperti biasa, kita ada IG, di Facebook, juga di YouTube. Okay, alhamdulillah. Di Facebook okay, di IG pun okay. Okay, di YouTube pun insyaAllah okay. YouTube ni tak ada masalah selalunya. Okey, hari ini Kak Zaida nak baking ke nak masak kita ke? Kita nak baking. Kita pun dah minta awal tadi ya. Resipi untuk tengah hari ini. Mungkin ramai yang dah menunggu. Dan for those yang tak dapat menonton sekarang ni, tak apa. InsyaAllah kita savekan video ni. Jadi perempuan boleh tengok nanti kemudian ya. Okey. Hari ini nampak macam special sangat. Banyak bahan tu. Apa yang Kak Zaida nak buat tu. Ini untuk yang akan menyambut Christmas. Biasanya waktu Christmas. Fruit cake sangat fruit cake sinonim dengan Christmas ya. Jadi ini foto yang menyambut Christmas. Saya akan dah berikan resipi untuk perempuan di luar sana mencuba. Dan pada yang yang tak dapat menonton sekarang ni, mungkin kerana line tak ada, internet tak ada, terputus dan sebagainya, tak apa. Videonya ni kita sharekan, nanti perempuan boleh tengok bila-bila perempuan senang lah ya. Assalamualaikum pada semua viewers. Waalaikumsalam pada yang beri salam terlebih dahulu ya. Alright, hari ini Kak Zaida nak tunjuk cara buat kek. Kita nak buat sejenis fruit cake. Fruit cake banyak jenis ya. So hari ini kita nak buat kek, fruit cake yang dibakar. So namanya ialah layered almond fruit cake ataupun fruit cake berlapis badam ya. Alright, so bahan-bahan dia agak banyak. Tak apa, kalau for those yang tak sempat nak menyalin, tak jadi masalah. Kita akan sertakan nanti resepisnya bersama dengan gambar dan video ya. So harap perempuan tak sempat menyalin, tak apa, nanti kita boleh copy kemudian ya. Alright, so bahan-bahan untuk layered almond fruit cake, kita ada dua bahagian, bahagian bawah dan bahagian atas. Bahagian bawah kita panggil bahagian A ya. Untuk bahagian A, 80 gram nenas kering ataupun dried pineapple. Kalau ada glazed pineapple lagi better, sebab saya tak jumpa glazed pineapple, jadi saya pakai pineapple ataupun nenas kering ya. Kita guna sebanyak 80 gram. 100 gram sultanas. Kemudian 75 gram blackcurrant. 90 gram glazed cherry ataupun cherry merah. 45 gram butter. Setengah sudu makan koko powder. 95 gram brown sugar. 2 biji telur. 50 gram hazelnut dicincang. Kalau tak ada hazelnut, perempuan nak ganti dengan walnut juga boleh. Tak ada walnut, nak ganti dengan pekan pun boleh. Asalkan kacang yang jenis ringan. Belum lagi. belum lagi. Saya baru letak. Okay. 50 gram hazelnut dicincang. Kemudian 45 gram coklat diparut. Cooking coklat yang kering, yang keras tu, yang bar, kemudian diparut macam ni. Ya.
Kemudian kita pakai 150 tepung gandum dan suku sudu teh bicarbonate of soda. Saya ulang lagi, bahagian A iaitu bahagian bawah, 80 gram nenas kering ataupun dried pineapple, kumpuan potong kecil-kecil, 100 gram sultanas, 75 gram blackcurrant, 90 gram glazed cherry ataupun cherry merah, 45 gram butter, setengah sudu makan cocoa powder, 90 gram brown sugar, 2 biji telur, 50 gram hazelnut dicincang. Kalau tak ada hazelnut, boleh ganti dengan walnut. Kalau tak ada walnut, juga boleh digantikan dengan pekan pun boleh. Asalkan kacangnya ringan, ya. Okey. Kemudian kita guna juga 45 gram coklat diparut, 55 gram tepung gandum dan suku sudu teh bicarbonate of soda. Okey. Untuk bahagian B, iaitu bahagian atasnya, 95 gram butter, 95 gram gula kastar, 2 biji telur, 110 gram tepung gandum, 75 gram sultanas, 90 gram glazed cherry ataupun cherry merah, 100 gram nib almond ataupun badam cincang, badam yang macam ni, ya, badam yang dah dicincang, kemudian 1 sudu makan apricot jam. Saya ulang lagi sekali, bahagian B iaitu bahagian atas, 95 gram butter, 95 gram gula kastar, 2 biji telur, 110 gram tepung gandum, 75 gram sultanas, 90 gram glazed cherry ataupun cherry merah, 100 gram nib almond dan 1 sudu makan apricot jam. Okey. Tak apa kalau yang tak dapat menyalin, sebab saya faham bahannya banyak sangat, tak apa. Kita akan sertakan nanti resepinya bersama dengan video dan gambar nanti, ya. So, harap perempuan bersabar, ya. Alright. Kita perlu, pertama sekali, kita perlu sekejap, ya. Tempatnya sempit, so saya perhatikan dulu. Okey, perempuan perlu ni bahagian bawah dulu, ya. Sultanas, blackcurrant ataupun sultanas perang atau sultanas hitam, cherry, nenas, yang ini ialah saya dah perahkan lemon, buah lemon dipotong dua, sebelah tu puan-puan pegang ambil airnya kemudian disiram atas buah ni, ya, dan perlu digaung rata. Okey, proses ni kita perlu basahkan dia dengan lemon dan puan-puan perlu perap dia semalaman. Kalau nak cantik food cake puan-puan, you kena soak dia ataupun you kena perap dia semalaman, satu malam. Kita check sekejap, suara berlapis kata, ada komen dekat sini. Ha, tadi dia suara kejap ada, kejap tak ada. Itu mungkin sebab line, sebab kita check dekat sini okey. Suara berlapis tu mungkin kita boleh check semula lah. Alright. Okey. Berlapis satu ni. Tak dengar nyanyi pula. Okey. Okay, cuba check. Okey, boleh check balik semula. Okey. Nah, ini Kak Zada dah masukkan. Ini bahagian bawah, ya. Bahagian bawah saya dah masukkan kedua-dua kismis, jadi sultanas dan black currant. Saya masukkan juga nenas dan cherry. Kemudian saya perahkan air lemon, buah lemon yang kuning tu. Potong dua, kemudian perah ambil airnya.
Kemudian perempuan perlu gaul bersama dengan buah ni dan dibiarkan semalaman di peti sejuk atau buah kat luar pun boleh. Ya. Kita kena perap dia semalaman. Ya, ini memang proses dia, kalau boleh you kena buatlah, tapi saya tak sempat hari, saya terus bakar. Tapi prosesnya perlu dibuat semalaman ya, supaya buah ni kembang bersama dengan air limaunya. Ya, air lemonnya. Okey, so yang ini kita perapkan dan kita masukkan hazelnut ni tadi. Saya pakai hazelnut ya. Okey, ada yang bertanya guys, sampai-sampai saya buat. Ada yang request minta ajar macam mana nak buat kulit popia ke, kalau tak salah kejap saya tengok balik semula. Okey, so kita concentrate on this dulu. Alright, ini kita nak buat bahagian bawah pula. Ini bahagian atas kita kena perap semalaman dia. So bahagian bawah juga sama, perempuan perlu kismis, cherry, sultanas dan almond, badam ya. Kemudian air sama juga, air lemon sebelah daripada buah lemon diperah airnya, kemudian disiram. Dituang dekat sini, diratakan dan diperap juga semalaman. Okey. Ha, ni rupanya. Seeloknya perap semalaman ya. Reza, boleh pakai mix fruit tak? Boleh lah, cuma mix fruit tu dia halus-halus, tak berapa cantik. Kalau you buat mix fruit, fruitcake you dah sama macam fruitcake biasa. Yang ini lain sikit dia. Dia agak lain sikit. Kalau you nak rasa fruitcake yang sedap, yang lain dari yang pakai fruitcake, yang pakai mix fruit tu, you buat macam ni. Dia lebih sedap. Dalam mix fruit tu, dia tak ada almond, dia tak ada, dia ada mix peel. Banyak ya, mix peel, kulit limau. Yang ini kita tak pakai kulit limau lagi ya. Okay. So ini perempuan tutup dan perempuan perap semalaman. Tak, ini bahagian bawah dan ini bahagian atas. Okay, saya tak perlu perap sebab kita nak, kita tak ada masa nak memerap dia. Alright. So kita akan buat dulu cara-cara nak membuat keknya. Okay. Aziz Ahmad Azam nak tanya, boleh ke guna mix fruit kalau tak guna sultanas? Boleh ajalah, tapi mix nanti rasa dia lain ya. So terpulang, you nak pakai mix fruit, dia punya rasa agak lain sikit. Dia akan jadi macam biasa-biasa punya fruit cake. Wahal yang ini fruitcake-nya sangat sedap. Fruitcake-nya rasa lain daripada fruitcake yang biasa-biasa kita makan tu ya. Alright. So now acuan akak salah guna ialah you tengok kecil ya. Kalau you tak ada saiz ni, perempuan boleh guna saiz 7x7 atau 8x8. Dia akan jadi slightly rendah. Yang ini dia akan jadi tinggi ya. Yang ini saya guna mungkin 7x3 ya. 7x3 ataupun 8x3 juga boleh. Kalau tak ada, perempuan pakai 7x7 atau 8x8. Acuannya alas dengan kertas. Untuk buat fruitcake, bakar mesti nak kena diletakkan kertas di bahagian keliling dan bawah acuan. Walaupun acuan dia non-stick ya, sebab kita bakar dia lama nanti, so kita takut kek kita hangus ya. Alright, pertama sekali kita nak buat bahagian bawah. Okey, kita akan pukul butter. Okey, ini yang bahagian bawah ya. Kita akan pukul butter. Butter ni sikit, jangan keranjat. Bersama dengan brown sugar. Puan-puan panaskan oven pada suhu 160 hingga 170 degrees sebelum kita mula, sebelum kita letak at least 15 minit. Panaskan oven. Ada soalan dari Mak Aina.
dengan high track. Berat semalaman dalam fridge atau room temperature? Boleh aja, room temperature boleh, dalam fridge pun boleh. Cerita tandar, butter hazelnut also need to marinate together. Saya tak dengar kan? Butter hazelnut also need to marinate together. Ya, masukkan hazelnut. Oh no, hazelnut tak payah marinate. Marinate the buah first, tetanas, cherry dan pineapple. Then if you nak start baking, baru you masukkan hazelnut dalam macam ni. Ya, yeah, when you start nak buat dia lah. Okay, kita bake until dia mix ataupun dia combine ya, yeah, butter dengan brown sugar. Roti bayi ni, nenek kering tu jeruk asam yang kering ke? Dia bukan jeruk. Jeruk ada cukup. Dia bukan jeruk ya, yeah. Dia macam ni. Dia dry. Buah kering, bukan yang jenis jeruk. Jeruk tu jadi cukup kan jadi lain pula lah cukup. Dia ni bukan jeruk ya, dia kering. Pineapple kering. Manis. Bukan jeruk ya. Okey, kita akan masukkan telur. Bergantian dengan tepung. Kita masukkan baiklah punya otoda dalam tepung ni. Juga cocoa powder. Okay, masukkan tepung berselang-seli dengan telur. Telur 2 biji, kita pakai telur grade A ya. Untuk buat kek, kita kena guna telur grade A supaya kek ni jadi gembung cantik lah. Ada soalan dari Robby Bayi ni, kenapa bahagian B tu kena perap? Dua-dua kena perap. A kena perap, B pun kena perap. Dia kena perap yang sebenarnya untuk buat cake ya. Supaya buah dia kembang. Yang sebenarnya cake macam ni, saya terpaksa explain juga lah ya. Cake yang macam ni biasanya diperap bersama dengan brandy. Nah, ini cake English cake ya. Diperap bersama dengan brandy ataupun rum. Diperap semalaman supaya buah tu jadi kembang, manis, masuklah segala apa benda yang diperap. Tapi kita, saya gunakan lemon instead of yang kita tak boleh makan lah ya. So, memang kena perap supaya buah dia tu kembang, meresap air limau tu nanti. Okay, itu tujuannya. Ya, yeah, sebab itu fruit cake, kita tak boleh makan fruit cake sebarangan ya. Overseas punya resipi ni. Yeah, yeah. Ini resipi Mak Nadi ya. Kena cuba ni. Gauss BJ Mian, nenas kering boleh tukar kepada nenas tin tak? Dan tak guna cherry dan lebihkan kisses boleh tak? Thank you. Boleh aja, cuma bila you tak ada cherry, the colour tak ada lah. Sebab cherry merah ni yang buat cantik. Kalau you guna all buah yang colour macam sultana semua, dia akan jadi warna tu lah putih lah, ataupun tak ada colour, tak cantik lah. And then glazed cherry ni memang kita understood, memang dia ada gula kat dalam. Itu gula tu sebagai kata orang tu preservative tau, untuk kek you supaya tidak berkulai. Okay, ni rupa keknya. Sikit je, nampak tak? Ya, sikit aja keknya. Kemudian kita akan masukkan coklat. Kita akan jauh lagi macam ni. Okey, kita akan masukkan buah-buahan yang kita dah perap semalaman. Kerana dia punya tepung dia sikit yang paling rumah dia.
tepung dia sikit je. Tepung dia sikit, telur dia pun sikit. Adunan dia sikit ya. Kalau perempuan tengok, jangan kau anjap kan. Ini yang jenis food cake yang banyak buah. Cake ni sikit je. Sekejap ya, Kak Zara gaul dulu dan saya tunjukkan untuk. Ada soalan daripada Nur Ashikin. Salam Kak Zai dan Zai. Kalau tak tahu nanas krim boleh tak? Boleh je lah. Alright. Ibu boleh. Nampak? Dia bergaul rata ya. Dia tak ada langsung kek tu macam jatuh-jatuh. Dia penuh dengan fruits. Jadi ini rupa dia. Okay. Nah, kita akan tuangkan dia di dalam acuan ni. Acuan ni memang kecil. So you kalau tak nak kecil sangat, nak jadikan dia lebar sikit supaya you dapat banyak, you boleh tuang dalam acuan 8x8 atau 7x7. Kita akan masukkan ni. Ada soalan daripada Manoj Raj. Yes. Can use red wine also? Yeah. You can use brandy. You soak the fruit together with brandy. Yeah, 60 grams of brandy. Sunita Tandau, if egg grade C, need to add extra. C, yeah. You can add one more. Tambah lagi satu. Okay, so kita nak ratakan dia dulu. Okay, ni rupa dia. You see? Alright, now kita nak buat yang bahagian atasnya pula. So, we need another bowl. Kalau tak ada dua bowl, satu bowl pun tak apa. You just wash that bowl and continue doing. Okay, kita akan pukul butter. Butter. Bersama dengan caster sugar. Kita beat dia until macam tadi juga. Dia tidak perlu proses terlalu lama on beating. On beating pakai mixer. Just kita kalau tak ada mixer, you boleh guna tangan sahaja. Fauzia Muhammad Laudin, yeah. Kak Zaidah, yeah. Bahan sikit-sikit buat banyak. Buah banyak, tak berderai ke masa potong? Saya buat berderai masa potong. Okey, kalau you tak nak dia berderai, you kena, you hari ni buat, besok baru potong. You tak boleh potong dia terus. Dia kena keluarkan dia punya, cari-cari tu punya gula, ya. And then, daripada buah panas, besok baru boleh potong. Tu kek you buat hari ni tak boleh, memang tak boleh potong. Ya, yeah, dia akan berderai. And then, you nak potong dia pun, you kena guna pisau yang macam blade tau. Ha, you tak boleh pakai pisau-pisau macam ni, tak boleh. Ya, buah dia, buah tu nanti akan terlipuk sama. You kena tahu macam mana cara nak potong dia, ya. Alright, kita akan masukkan tepung. Bersenang sendiri dengan tepung. Okay. Ada soalan tak? Ramai juga yang baru masuk, yang baru tune in dalam ni, ha. Okay. Kita masukkan telur. Masukkan lebihan tepung. Kalau tak ada mixer, perempuan boleh guna tangan ya, sebab dia sikit aja. Tepungnya dengan telur sikit aja ya, untuk satu resepi. Okey, kita akan masukkan jam. Boleh guna plum jam pun sedap ya, plum jam. Kak Jana tadi nak cari plum jam tapi tak ada. So, saya pakai apricot je lah. Okey. Kita masukkan. Kita.
Okey, kita perlu ratakan. Dia macam ni ya. Ha. Ya, dia pasal dia banyak buah. Alright. So kita akan tuangkan yang ini di bahagian atas. Ambilkan yang tadi tu. Okey. Okey. Ini akan katakan dia, jangan takut, dia memang dia tak naik sangat dia sebab dia tidak ada baking powder. Adunan dia pun jenis berat ya, rich cake dia berat. So kalau nak letak dalam acuan yang besar sikit pun boleh. Dia naik sikit aja ni. Okey. Ha, ni rupa dia. Okey. Bawahnya layer coklat, atasnya yang biasa macam nilah. Kalau sekiranya puan nak tambah sedap lagi ataupun ada some people dia suka fruit cake yang more tu rasa citrus, puan-puan boleh parut kulit limau ya, yeah? Ataupun kulit lemon ataupun kulit orange ke dalam adunan yang bahagian atas ni. So you ada rasa some rasa citrus sikit lah pada fruit cake ni. Okay, ini boleh ya. So kita akan bakar dia pada suhu 160 hingga 170. Kita pulang kepada oven masing-masing. Kita akan bakar dia lebih kurang 1 jam hingga 1 jam setengah. Okay. Sementara okay, bila kita bakar dia, perempuan lepas dalam masa 45 minit, you kena check. Kalau sekiranya atas dia brown, perempuan letakkan sekeping kertas di bahagian atas macam ni. Ya, potongan kertas, kemudian letak di bahagian atas to prevent dia daripada brown sangat di bahagian atas. Sebab kita akan bakar lebih kurang 1 jam, 1 jam setengah. Ya, agak lama, kita takut nanti atasnya brown. Okay. So kena sediakan satu kertas saiz acuan yang puan guna. Lepas 45 minit, tengok kalau dia dah mula coklat, puan letakkan dia di bahagian atas dan kita time hingga 1 jam hingga 1 jam setengah. Ada some oven maybe dia akan makan sampai 1 jam setengah. Kalau sekiranya puan guna acuan yang kecil, dia akan jadi tinggi macam ni. Ini 1 jam setengah. Kalau puan guna loyang 8x8 atau 7x7, dia akan rendah sikit, dia akan makan masa lebih kurang 1 jam. Ya, yeah? So okey, boleh faham? Boleh lah. Ada soalan? Ada, Haji Masra. Cik Zainal, buah-buahan tu perlu potong dulu ke? Kadang-kadang suhu panas ni dia tak besar sangat ya. Yeah? So kalau tak besar tak payahlah. Kalau puan hanya letak kemudian puan potong-potong lebih kurang aja. Tapi kalau yang besar-besar tu you kena potong tiga ke, kan ada yang santan yang panjang-panjang dia. Especially daripada Arab dan US tu dia besar-besar. Kena potong. Tapi tak perlu potong halus-halus. Ya? Yeah? Alright. Lagi satu-satu anti nampak serius lah hari ni saja gurau katanya. Nur Ashikin kat Zaida, yeah. Okay, yang bahagian B tak boleh pakai bicarbonate of soda ke? B tak payah, bawah saja. Kat Zaida tak ada bagi bicarbonate of soda di bahagian atas, hanya di bahagian bawah saja bicarbonate of soda. Ya, so ini rupanya yang kita baru masak ni tadi. Ya, puan-puan perlu tekan dia, tekanlah cocok.
kalau dia tak melekat tu maksudnya dia dah masak. Dia dah masak ya. Saya beri rasa macam ni. Okay. Siapkan kek kita. Ini yang saya dah buat sebelum ni, earlier. Wow. Ini dua lapis. Saya tak boleh potong lagi ni sebab dia masih panas. Fruit cake tak boleh potong waktu dia masih panas ya. Nanti dia akan berderai. Buahnya akan tercabut nanti daripada tu. Especially fruit cake yang jenis rich dengan buah. Ya. Okey. So, ini untuk dia, kita nak akan tarik dia supaya senang untuk kita tutupkan di bahagian bawah ni. Ada dua flavor di situ. Ya. Ada dua flavor lah ya. Ada dua. Bawah coklat dan atas clean. Okey, saya tak boleh potong. Mungkin saya potong nanti dah sejuk betul lah baru saya potong ya. So, you can see ni dah buka fruit cake kita. This is ini ialah rich fruit cake. Biasa kalau macam ni kita panggil rich fruit cake. Dia banyak buah daripada cake-nya. So, dia akan rasa more buah lah ya. Dan dia ada badam, ada hazelnut, ada kacang kat dalam tu. Ya. Maksudnya rupanya, so nanti bila dia dah sejuk betul ataupun saya masukkan dalam peti sejuk dan saya cuba potong lagi. Perempuan tak boleh potong waktu dia tengah, even dia suam pun tak boleh. Nanti buahnya akan tercabut. Ya. Dan kalau jenis fruit cake yang macam ini, perempuan perlu potong menggunakan pisau blade tu yang nipis tu. Ya. Supaya yang tajam. Kalau pisau-pisau macam ni tak boleh ya puan, potong, tak boleh ni. Pisau macam ni tak boleh, yang tebal macam ni tak boleh ya. Dia akan berderai nanti. Dan fruit cake yang macam ni, hari ni kita buat, besok kita makan bagus sedap. Tu kejap kat saya dah, di IG hilang suara terus katanya. Okay. Ni lupa fruit cake kita. Okay, kita tunggu sekejap. Okay. IG okey. IG selalu ada masalah. Ya, IG okey ke? Okay, kita tunggu sekejap IG. Okey. Okey ke tak okey IG? Okey ke tak okey? Alright. Okey. Okeylah tu ya. Okey, ini hasilnya yang Kak Zaira bakar tadi. Saya masih belum boleh potong sebab dia masih suam-suam. Dan for fruit cake, tadi ada juga yang cakap Kak Zaira kalau banyak buah, kalau potong memang berderai. Memang ya, dia akan berderai kalau you potong hari ni. You kena potong esok seeloknya. Hari ni buat, you just wrap dia dengan aluminium foil and then you simpan. Ya, dan the next day baru you potong. Dan when you potong fruit cake yang jenis banyak buah macam ni, you kena potong gunakan blade. Pisau blade yang boleh move tu kan. Yang bukan pisau kek yang macam ni ya. Lagi yang kalau bergigi macam ni lagi tak boleh ni. Yang bergigi macam ni lagi tak boleh ya. Dia akan pecah buahnya nanti. Akan tercabut daripada keknya ya. So seeloknya dibiarkan satu hari baru boleh dipotong. Ataupun keknya sejuk di peti sejuk baru boleh dipotong. Okay. Itu style food cake lah ya. Boleh kita tukar? Tak dengar. Kita tunggu sebentar. Kita tunggu. Okay. Alright, kita selalu ada masalah dengan nasam ya. Alright, so okay ke IG? Okey. Okey, nampaknya okey. Alhamdulillah. Okey, soalan kat Zaira, Nur Ashiki, boleh taruh esen orange? Letak je lah. Okey. Robi, bahan ni bakar berapa minit? Satu jam hingga satu jam setengah. Ya, fruitcake kita bakar satu jam hingga satu jam setengah. Tepinya, bawahnya kena alas dengan kertas ya. Sebab bila kita bakar lama, kita tak nak tepinya terlalu kering. Okey, ada lagi soalan? Rezi 21, pisau yang bergigi boleh gunakan? Pisau bergigi tetapi yang bukan tebal. Dia kena pakai pisau yang macam blade.
Macam pisau belit tu yang dia nipis yang panjang. Untuk food cake lah. Okey, Norzu, salam Kak Zaidah. Kacang badam dan hazel perlu bakar dulu ke? Bakar sebentar. Sebab kalau dia nak masukkan dalam kek, dia kena bakar dulu sekejap. Ya, kalau tidak, nanti kacang tu mantap. Dia kena bakar sebentar. Tapi janganlah sampai brown. Bila brown tu dah lama pula, dia janji dia dibakar. Supaya aroma dia, satu, you dapat bau dia. Dan satu, dia masak lah. Jamilah Muhammad, salam Kak Zaidah. Kalau tak nak letak kacang-kacang, boleh tak? Sebab saya tak boleh makan yang ada kacang-kacang. Boleh. Tak payah letak pun tak apa. Cuma kalau ada kacang tu lebih sedap lah. Cuma tak boleh juga kalau nak letak kelarian, tak boleh makan. Ya. So, tak payahlah letak kacang. Okay, Zalina Omar, kalau perap buahan dengan oren boleh ke? You kena perap dengan lemon. Bukan dengan air oren. Dengan air lemon. Ya, bukan dengan air sankis, limau sankis tu. You kena perap dengan lemon. You nak letak kulit orange, besok dia tu baru letak kulit orange. Sebab tu you nak ngadun dia. Okay. Jay Suki, salam Kak Zaidah. And again, saya dah cuba buat kuih lapis kacang hijau. Memang mantap. Thank you for the recipe. Alhamdulillah. Okay, Nuraini Muhammad, ada tak contoh pisau untuk dipotong? Blade lah, ya, blade yang boleh kita gerak-gerak tu. Lipat dia tu? Bukan lipat, yang kan kita boleh gerak tu. Gerak dia, pisau tu memang sesuai untuk dipotong buki. Dia agak besar macam ni, kan kalau kita nak gunakan kita tolak. Lepas tu kalau kita tak nak, kita tarik. Pisau yang jenis macam itu untuk potong food cake. Dia nipis saja? Ha, dia nipis. Nipis dan dia very sharp. Jadi potong buah tu cantik lah kalau kita potong. Sunita Kanda, if the one two layers, can we make one layer with same amount of ingredient? Ikut you lah. Boleh je. You use your creativity. If you nak buat satu layer sahaja, tapi you kena double kan. Otherwise dia akan jadi very low, dia tak sedap. Jadi bila dia terlalu rendah, dia tak sedap when makan. Dia rasa macam how to say fruit cake ni dia kena ada rasa moist tau. To get the moist is bila dia tinggi dia akan jadi cantik. Dia akan jadi rasa tu akan stay moist. Kalau you bake dia rendah, dia akan jadi dry. Okay. Haliza Misra, salam Kak Zaidah. Boleh guna acuan bulat ke? Berapa inci loyangnya? Kalau bulat, you pakai 8 inci. 8 inci bulat. Tahul Jannah. Kek ni kalau buat untuk hantaran, bawa jalan jauh, okey tak? Kek ni tahan ya. You kalau you betul-betul you perap dia semalaman dengan buah dengan air tu, dia tahan at least 2 minggu tanpa dipetis sebut. Kalau you letakkan, kalau yang for non-Muslim, you nak letak brandy dekat dalam dia, dia tahan for 3 months. 3 bulan kek ni. Tapi you must make sure that you overnight. Ramai juga yang tanya ni Kak Zaidah. Pen knife ke? Yang pencil tu ke? Entahlah ya, dia panggil apa ya. Tapi yang boleh gerak. Boleh gerak dia tolak titik-titik bunyi dia kan. Yang itu cukup cantik kalau potong kek. Dia dah boleh bayang lah tu. Kan. Boleh dekat. Kan, tajam tu ya. Pisau tu, be careful ya. Sebab dia memang dia nipis dan dia sharp tajam. Itu sangat sesuai untuk potong food cake. Tina SBJ Kak Zaidah sayang. Bila nak tunjuk buat kek chiffon dengan churros? Dah lama nantikan macam buah tak jatuh. Tunggulah, sekejap lagi dia jatuh lah buah. Sabar. Saya terlupa je nak beli dia punya acuan. Acuan chiffon dia ada special ya. Dia ada boleh ditolak di bahagian bawah. Setiap kali saya pergi bakery, saya tak pernah nampak. Nanti tu saya lupa ya. Ni dia. Pisau macam ni. Tu dia. Ada bunyi ke tak? Dia tak bunyi pula. This one untuk you cut fruit cake sangat cantik. Dia nipis and dia very sharp. Macam ni ya. Dia boleh tet. Ni dia belok. Ni. Dia bunyi ya. Ni kita panggil blade. Bisa beli? Orang lain tak boleh. Yang ini paling sesuai untuk dipotong. Cek yang besar.
sebab dia nipis dan dia cantik bila kita potong. Ya, kalau yang macam gini semua boleh potong, tapi buahnya kadang-kadang terikut sama kalau dia tebal macam ni. Cabutlah. Ya. Yeah. Right. Okey, ada lagi soalan? Okey, Afidah AF, mesti cantik kalau dilayakan adunan coklat dengan adunan kuning. Dia takkan nampak kan? Fukit mulainya kan? Sebab tu saya tunjuk ni, something different that you can buat, especially for those yang nak celebrate Christmas. You can try this recipe. Lain sikit lah dari normal food cake. Selalu food cake kita tengok one colour, ya, either colour colour natural dia ataupun colour coklat gelap, ya. So lain, yang ini dia dua layer. Nanti kita potong untuk kita tunjukkan gambarnya nanti, ya. Dia dua layer, satu putih sikit di bahagian atas dan bawah dia coklat. Bawah ni tu coklat dark sebab kita ada letak some, kita letak sedikit coklat, cooking coklat kat dalam. So the taste of chocolate tu ada lah, tu yang sedap tu, ya. Okay, ada soalan lagi. Yes. Siti Nazira Ira, berapa RM kalau nak buat jualan ni kat Zaidah? Ini kek ni mahal dia. Mahal sangat sebab dia banyak buah. Kek macam ni, ni bukan macam kek kukus buah, ya. Kek kukus buah sikit je buahnya. Yang ini buah dia penuh dengan buah. Tapi butter tak banyak. So kita save dekat butter dan tapi buah tak adalah banyak. Tak adalah mahal sangat. So tanas pun taklah mahal sangat, ya. Dan kita pun guna cherry merah biasa je. So kalau nak berniaga, you kira cost lah, ya. Kira own cost lah. Okay, saya tak tahu nak jual berapa ni. Saya tak jual aku ni, untuk makan sendiri je lah. Alright. Primana Ryan looks very nice, creative. I will definitely try it. Kalau photos yang nak celebrate Christmas, you can buat tomorrow. So Christmas nanti you boleh makan dah. Okay, yes. Anusha Mimina Nadia, pisau cikgu-cikgu duk guna kat sekolah. Pisau tu lah belik lah tu orang panggil. Kalau pisau kek pun tak boleh ni sebab dia boleh potong pakai pisau biasa. Cuma kalau pakai belik tu dia lagi cantik. Dia panjang dan dia nipis. Lagi macam kalau potong pisau kek tak cantik, pakai pisau tu lah. Alright. Kat stesen ni ada jual, betul je. Betul. Kalau you nak makan fruit cake yang jenis bakar, you potong pakai pisau ni, cantik ya dia. Fruit cake kukus pun cantik. Dia akan jadi betul-betul cantik bila potong. Betul. Okey. Okey, alright, Kak Zaidah. Sementara Kak Zaidah tengah tunggu yang dalam oven tu. Sebab sekarang ni kita ada Kita ada paste mie ya, yang kita keluarkan hari tu okey. Sementara kita nak tunggu yang ni, saya nak tunjuk sekejap nanti macam mana dia naik, ya. Alright, so kita bakar pada suhu 160 hingga 170 selama 1 jam hingga 1 jam setengah, ya. Keknya walaupun you cocok kadang-kadang dia tidak tu, perempuan kena tekan juga di bahagian atas. Selagi dia tidak keras, maksudnya dalamnya masih lembut. So dia kena bakar dia hingga dia make sure that dia betul-betul macam kek macam ni. Ya. Alright. Ada soalan dekat saya dah. Fauzia J. Ya. JZ. Esok saya boleh buat pasal Christmas birthday saya. Terima kasih Puan Zaidah resepi. Hai Rudisha Omar, guna acuan muffin boleh ke? Macam comel lah pula. Tak boleh lah muffin. Dia, saya takut nanti you bakar dia, dia akan jadi keras di bahagian tepi. Sebab dia tak boleh bakar dalam masa setengah jam. Dia pasal dia ada buah banyak. Ya. Fruitcake jarang sekali kita buat dalam mangkuk-mangkuk kecil sebab bakar dia tu lama. So when you bakar dia lama, kita takut nanti dia akan jadi keras. Ya, seeloknya fruitcake memang kita bakar dia satu loaf macam ini. Satu buku macam ni. Tapi kalau you nak cuba, silakan. Tak ada masalah. Okey, kita ada sementara kita nak, saya nak tunjuk sekejap nanti tu kek yang kat dalam fridge, dalam oven. Okey, sementara tu Kak Zana nak tunjuk dengan perempuan. Kita ada 3 paste ni, ya. Paste ni ialah perempuan tak perlu nak siang bawang, nak kopek bawang, nak blend bawang lagi sebagainya. Ya, kita dah siapkan paste-nya. Kita ada dekat sini ialah paste mie rebus. Perempuan hanya ikut cara penyediaannya tertera pada depan ni, ya. Paste mie rebus kat dalam, perempuan belum masukkan
500 gram kentang yang telah direbus. Ataupun nak pakai, kita pakai kentang lah. Kentang 500 gram, setengah kilo, direbus dan dileceh ataupun di blend. Kemudian kita masak bersama dengan paste ni dan ditambahkan dengan sedikit air. Kalau nak sedap lagi, tambahkan sedikit daging. Senang aja, senang. Cuma letakkan kentang yang telah direbus dan diblend bersama dengan air. Kalau ada daging, kita letakkan sedikit air rebusan daging dan daging sedikit, dan kita masak hinggalah siap. Senang aja ni. Paste untuk masak. Ini untuk 10 ya. Lebih kurang 10 orang makan ya. 6 hingga 10 orang makan. Kemudian berat bersihnya ialah 500 gram, setengah kilo. 500 gram harganya RM20 saja untuk 10 serving, banyak. Betul. Kalau kita beli di Bandung, ni rebus satu pinggan baru dalam RM7-8 ya. 10 serving dah RM80. RM70-80. Ini hanya dengan RM20 je. Tambah sikit kentang, beli dah daging setengah kilo, masukkan dalam. Siap. Okay. Dan kita ada juga paste laksa Johor. Ni laksa Johor. Resepi keluarga Kak Zainal. Okey, cara ni juga sama, ada tertera di sini. Puan-puan perlu tambahkan ikan yang telah direbus dan dikisar halus. Untuk laksa Johor, saya syorkan puan-puan guna ikan yang direbus dan dikisar halus. Dia bukan macam laksa Penang, kita blend kasar-kasar. Ini kena blend halus, baru kuahnya pekat ya. Kemudian ditambahkan dengan santan dan dimasak bersama dengan paste ni ya. Ini juga hidangannya lebih kurang 6 hingga 10 hidangan. Banyak tu ya, laksa Johor agak susah nak dapat yang mungkin bapa boleh cuba Kak Zainal punya paste ya. Mudah-mudahan menepati cita rasa perempuan dekat luar sana lah ya. Ini paste. Perempuan tak perlu kopek bawang lah. Dia hanya guna paste dan tambahkan ikan bersama dengan santan dan air. Resepi turun-turun keluarga Kak Zainal ni. Untuk paste laksa Johor. Siapa yang nak dapatkan paste laksa Johor ni, resepi yang nak rasa daripada keluarga Kak Zainal sendiri, boleh dapatkan dengan kami. RM20 sahaja. Okey. Kemudian kita ambil juga paste Mi Bandung. Okey. Mi Bandung juga sama. Paste-nya telah kita sediakan. Semua bahan telah kita masak di dalam paste ni ya. Puan-puan hanya perlu keluarkan paste ni. Untuk mi Bandung, kita perlu letakkan daging ataupun udang. Kemudian kita masukkan 900 ml air dan dimasak hingga pekat. Masak ikut cita rasa puan-puan. Puan-puan nak pekat ke, puan-puan nak kuahnya lebih, terserah ya. Paste hanya dicampur dengan bahan-bahan lain dan dimasak terus. Tidak perlu lagi perempuan nak menumis sebab bahan dalam paste ni kita telah tumis ni, dan kita masak selama lebih kurang 6 jam ya. Tinggal panaskan saja, campurkan dengan bahan-bahan untuk nak jadikan dia kuah. Okay, kita ada 3 paste mi Bandung, paste laksa Johor dan paste mi rebus. Setiap satu paket harganya ialah RM20. Dan untuk kita buat hidangan sebanyak 6 hingga 10 hidangan. Sangat muai. Sangat muai. Yang tadi Gauss bila ni kan, santan berapa banyak mungkin untuk laksa Johor? Laksa Johor santannya lebih kurang, kita ada tertera kat sini ya puan. Santannya lebih kurang 200 gram santan ataupun 200 ml santan. Kalau puan suka lemak, tambahkan lagi, tak ada masalah. Ikut cita rasa masing-masing. Paste-nya dah ready, hanya ditambah ikan dan santan bersama dengan air rebusan, air ataupun air airlah untuk dijadikan kuah. Senang aja. Macam hujung-hujung ni kita tak nak datang. Senang, simpan paste ni, bila orang nak datang cepat kita dah ada. Kita dah tak perlu nak kalut-kalut, nak beli bawang, nak cari bawang, nak beli bawang, nak beli lada. Ya, sukatannya dah cukup. Hanya perempuan tambah aja nak bagi rasa, ikut cita rasa masing-masing. Tapi kita tunjuk kita punya skill macam anak-anak kita masak. Tiba-tiba dah boleh buat laksa Johor pula. Okay. Alright. Ada soalan daripada Siti dan juga Ira. Kalau nak bakar dalam oven kecil, boleh ke oven 19 liter?
Boleh lah, acu dia pun tak besar. Ya, acu dia pun kalau nak pakai yang besar sikit 9 inci ya. 8 inci. Okey. 8 inci, so dia tak ada masalah. Boleh masuk. Ya. So pada you all saya dapatkan Kak Zaidah punya face me ni. Okey, boleh WhatsApp kita di talian. Ini. Okey, 011-3745-3270. 011-3745-3270. Dan juga di talian. Dan juga 011-6420-1979. Betul, kita ada dua talian untuk dapatkan Kak Zaidah punya face me. Ada tiga jenis face me. Face me vinyl, rebus dan juga dan face me dan laksa Johor. Yang ini memang legend punya resepi Kak Zaidah ni. Kena cuba, you all kena cuba. Memang sedap. Zaidah pun dah rasa memang sedap. Tak puas lah nak makan satu kali. Ya, betul tu. Alright, so ada soalan lagi untuk yang ini. Okey Kak Zaidah. Ada yang bertanya Fatimah Muhammad Daud, boleh post ke Sarawak ke Puan Zaidah? Boleh. Ya, kita boleh post ke Sarawak, Sabah Sarawak ke seluruh Malaysia termasuk Sabah dan Sarawak. Sabah Sarawak, cuma Brunei dan Indonesia juga. Brunei dan Indonesia juga kita boleh post. Ya, di Singapura kita ada stockist dan ejen di sana. So perempuan lebih mudah kalau berurusan dengan stockist dan ejen Kak Zaidah di Singapura ataupun di Singapura. Cuma di Indonesia, Brunei kita boleh postkan ya. Sekarang kita dah boleh post ya ke luar negara. Jadi di IG dan juga Facebook, saya ada pinkan nombor telefon di bawah tu. Boleh klik sahaja link di bawah tu untuk terus berurusan dengan nak beli tu. Betul. Macam nak beli kita punya face ni. Kita ada macam-macam lagi produk. Kita ada ya. Setiap hari insya-Allah Kak Zaidah akan utarakan produk-produk yang ada di studio Kak Zaidah ya. Betul. Macam sekarang sampai hujung bulan ni kita ada giveaway. Giveaway masih ada lagi ya. Giveaway masih kita masih lagi berjalan sehingga 31 Disember ya, untuk pembelian RM200 dalam satu resi perempuan layak untuk menyertai cabutan bertuah ataupun giveaway bagi bulan Disember. Hadiahnya sangat-sangat istimewa kali ini, walaupun kecil tapi hadiahnya sangat-sangat memang cantik. Ini hadiahnya dalam beg lagi. Selalu tanya apa Kak Zaidah pakai, apa Kak Zaidah ada, Kak Zaidah nak bagi. Walaupun dia kecil tetapi dia harga dia macam kita boleh beli oven. Ya, ini rupanya Kak Zaidah akan beri untuk hadiah cabutan bertuah ialah periuk La Crusée 2 pieces. Ha, ni dia. Berat ni. Ini memang betul-betul special sangat giveaway untuk bulan kelahiran Kak Zaidah ni bulan 12 ni. Jadi jangan lepaskan. Okey. Kita ada La Crusée periuk bersama dengan pen. Ya, dua ni. Okey, dan yang ini boleh jadi penutup untuk periuk ni. 2-in-1. Okey, empat tu. Ya, saya sendiri tak ada lagi set ni. Okey, set ni berupa harganya ialah RM2,250. Harganya ada tertera di sini, ya. RM2,250 ya untuk set ni. So harap perempuan yang mana buat pembelian untuk bulan ini sebanyak RM200 dalam satu resi, perempuan layak untuk cabutan bertuah ya. Dan kita ada 5 hadiah sampingan berupa periuk ataupun kuali bertangkai yang bersama dengan tudung jenis honeycomb ya, stainless steel honeycomb. Okey, ada 5. Yang tak melekat tu. Ah, dia pun cantik juga tu piuk tu ya. Tapi yang ini sangat-sangat istimewa sebab harga dia. Betul. Ya, harganya pun semangat. Dua dalam satu dah boleh terus masak. Ni dapat dua ni. Ha, saya pun tak ada macam ni ya. Boleh dimasak dalam piuk ni dan boleh kita gunakan untuk memanggang, nak bakar, nak goreng juga boleh. Masuk oven juga boleh ya. Ini jenis ada yang bertanya Kak Zaidah. Dan kursi tu piuk apa ya? Dia ialah cast iron. Dia besi. Dia bukan bukan seramik, bukan juga apa kaca dan sebagainya. Dia besi.
Macam besi pagi burger tu, kalau kita pergi beli burger kat tepi jalan tu kan, pagi tu macam tu lah. Berat dia. Okey. Dia sangat bagus untuk kita menyediakan masakan dalam periuk jenis besi macam ni. Ya, yeah, special sangat. So cabutannya tarikh luputnya, tarikh luput lah. Tarikh akhir ialah 31 Disember. Dan cabutannya akan kita adakan awal tahun depan. Tahun depan tu tak panggil lagi ya. Awal Januari ya. Jadi jangan tunggu lama-lama, cepat-cepat. Cepat-cepat untuk macam buat pembelian RM200 dan satu receipt untuk join kita punya giveaway, sebab kita bukan setakat ada face me sahaja, kita ada macam-macam kita lagi. Ada macam-macam ya. Kita akan ready to eat. Kita akan dari masa ke semasa kita akan tunjukkan produk-produk yang selebihnya ya, yang ada di studio kita. Dan pembelian hanya tertakluk di HQ sahaja. Betul. Ya, di HQ sahaja. Okey. Alright. Okay. Alhamdulillah dah selesai. Ya, sama lagi. Jamila Muhammad. Tak saya dah Kuala Lumpur ada jual di Singapura tak? Tu saya tak tahu ya, ada ke tidak buffalo di Singapura ya. Sebab saya kalau ada ejen tu kita kena bertanya dengan ejen kita lah. Ada tak jual di Singapura ya. Okey, sebab kita pun kalau tidak ada rasanya. Sekarang mungkin dah tak ada lah ya. Sekarang mungkin dah tak ada ya. Dulu mungkin ada, sekarang dah tak ada di Singapura. Kalau tak silap saya lah. Okey, inilah kursi yang kita nak bagi pada perempuan. Satu puan aja yang akan dapat. Bukan puan-puan. Kita tak tahu siapa ya. Pemenangnya dah ada tapi kita tak tahu siapa. Betul. Zainal Tioi. Tak lama lagi, tinggal minggu depan lagi. Betul. Yeah. Jadi cepat-cepat-cepat. Cepat-cepat. Manalah tahu ada rezeki puan. Ya. Yeah. Okey. Saya nak tunjukkan dengan siap dengan beg lagi. Dia memang cantik sangat. Cantik dan eksklusif di situ. Okey. Okey, alhamdulillah. Okey. Ni rupanya keknya. Saya tak boleh potong lagi ni ya. Kita tunggu dia hilang panasnya, sejuk baru kita boleh potong. Okey. So, ada soalan lagi? Last tak ada ya? Okey. Alhamdulillah. Kali ni hari Khamis ya. So, esok sehingga hari Ahad kita tak ada live. Ya. Yeah, so, InsyaAllah kita jumpa minggu hadapan. Dan for those yang nak menyambut Christmas, Merry Christmas to all ya, yang akan menyambut. Dan impresif ini Kak Zadah tujukan untuk you all, those yang nak celebrate Christmas, yang nak buat ya, maybe ada something different this year. Dan maybe boleh diberi-beri ataupun dibahagi pada friends and relatives ya, untuk this cake. Okay. So cuti panjang ya, kita adik akan ada yang tanya. Tak potong ke kek tu. Saya cuba nak potong tapi saya tak boleh potong sekarang ya. Nanti kan berderai kan, you all kata berderai pula kek Kak Zadah. Ya. Tapi jangan risau, kita akan video kan nanti. Ya, kita akan tunjuk. So first selamat hujung minggu. For those yang apa ya, saya pun nak cakap benda ni pun macam sedih juga ya. Semua ya, yang terkesan dengan banjir di luar sana, kita di sini yang tidak kena pun kita sama, kita pun sama rasa susah payah tu kita dapat rasa ya. So harap perempuan bertambah reda ya. Ini ujian. So kita terima dengan hati yang terbuka dan tenang. Kita doa sama-sama, mudah-mudahan segera pulih semuanya ya. So insyaAllah kita jumpa lagi minggu hadapan. For those yang tak sempat nak tengok, tak dapat tengok, mungkin kena musibah banjir, tak dapat tengok tak apa, videonya kita savekan, nanti perempuan boleh tengok kemudian. Saya tahu ramai yang kat luar sana yang tak dapat nak tengok live kita ya sekarang ni, sebab ada yang tak terputus, ada yang handphone hilang dan sebagainya. InsyaAllah video ni semua kita save ya. Kita kita akan kompilkan dalam satu e-book, nanti perempuan boleh dapatkannya kemudian nanti. Ya, so insyaAllah kita jumpa lagi minggu hadapan. Stay safe, kita jaga kita. Okay, assalamualaikum, bye. Bye-bye, insyaAllah moga dipermudahkan segala urusan. Assalamualaikum, bye-bye.